Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kembali kita kepada sesi yang seterusnya pada sesi pagi ini akan diketuai oleh Profesor Madia Dr Husin Osman. Saya sebelum saya menjemput Profesor Madia Dr Husin Osman terlebih dahulu saya ingin menjemput penilai-penilai kita atau perbincangan yang diketuai dalam empat kumpulan semalam. Pertama-tama kali saya ingin menjemput uh, yang berbahagia uh, Profesor Madya Maknunya Ta untuk naik ke pentas. Seterusnya saya ingin menjemput profesor yang berusia Profesor Madya Dr. Nurul Hilal naik ke pentas dan uh, yang uh, seterusnya saya ingin menjemput yang berusia Dr. Normali naik ke pentas dan akhir sekali saya ingin menjemput yang berusia Profesor uh, Dr. Razli untuk naik ke pentas. Dan akhir sekali saya ingin menjemput uh, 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 yang berusaha uh, Prof. Profesor Dr. Husin Uthman sebagai moderator So saya menyerahkan majlis ini kepada tuan uh, Dr. Husin Uthman untuk meneruskannya Sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada uh, saudara pengacara majlis uh, Yang bahagia, profesor-profesor, Datuk-Datuk, Datin-Datin Dan uh, semua uh, hadirin sekalian dan saya ucapkan terima kasih kepada pihak Rustia kerana memberi kepercayaan kepada saya untuk mengendalikan sesi yang um, terakhir ini dan sebelum itu uh, ingin saya uh, sampaikan uh, sedikit makluman eh, berkaitan dengan sesi terakhir ini yang uh, kita uh, baru dimaklumkan eh, bahawa Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr Omar Osman uh, yang sepatutnya akan menyampaikan Uh, sesi terakhir ini berkaitan dengan dasar pelaksanaan dan cabaran autonomi Universiti Awam uh, tak dapat sampai ke sini ya. Yeah. Uh, beliau sebenarnya memang sudah pun uh, berada di atas uh, penerbangan daripada Pulau Pinang ke KLIA tapi uh, penerbangan yang dijangka uh, sampai pada pagi tadi terpaksa berpatah balik ke Pulau Pinang yeah, dan uh, beliau tak dapat nak kembali ke sini pada waktu yang ditetapkan ya. Yeah. Dan uh, beliau telah menghubungi saya dan minta maaf dan sampaikan salam kepada kita semua uh, Dengan nafas Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Dan uh, sebenarnya memang kita merancang untuk pembentangan beliau Dan uh, beliau telah pun uh, uh, menyediakan kertas pembentangan tersebut yang telah pun kita edarkan Jadi mungkin kita boleh gunakan itu sebagai sebahagian daripada maklumat Eh, yang boleh kita uh, guna pakai eh, untuk kita fahami uh, apa yang sebenarnya yang akan disampaikan oleh ya uh, yang bagi datuk umar okay. baik jadi uh, pihak rusdia telah uh, uh, membuat uh, sedikit uh, uh, perubahan perumahan di mana kita akan mengadakan sesi uh, sedikit perkongsian hasil daripada perbincangan uh, kumpulan semalam dan uh, saya rasa masa yang kita ada hanya lebih kurang 40 minit begitu dan uh, dengan uh, kesemua ketua-ketua uh, bagi setiap kluster yang kita adakan semalam uh, telah pun bersedia untuk memberi uh, maklum balas hasil daripada perbincangan semalam saya rasa mungkin uh, setiap uh, ketua 5 minit cukup kot dan lepas tu kita buka untuk sesi perbincangan dan kita rumuskan ya Okay, jadi terima kasih sekali lagi saya, saya, saya ucapkan kepada uh, Profesor Madya uh, saya pun tak dapat senarai nama penuh ya. Begitu <tid> Profesor Samari Muhammad, uh, Profesor Madya Dr. Hilal, uh, Dr. Normali dan Prof Razli, terima kasih kerana dapat bersama dengan kita pada pagi ini. Jadi untuk tidak melengahkan masa saya menjemput Profesor Madya Muhammad untuk uh, me ya menyampaikan hasil perbincangan kepada kumpulan beliau. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nuh bin Nyata. Kawan sekolah saya namanya Samsudin bin Terang. Okey. Kumpulan saya semalam. Atulah. Oh, Orang dulu nama dia tepi jalan je. Mana sempat je. Okey okey okey. Okay. Sengaja dia sebut tu supaya 5 minit tu habis cepat. Okey, kumpulan saya semalam membincangkan uh, tentang kepimpinan akademik UiTM. Kami semalam telah membincangkan tiga aspek. Yang pertama, kelayakan untuk menjadi pentadbir akademik. Sejak daripada yang bawahnya sampai ke kami bincang semalam ke, sampai ke Lembaga Pengarah UiTM. Ah uh, UiTM pula dah. Lembaga Pengarah Universiti. Ah uh, semalam kami dah bincangkan. Uh, benda tu dah dicatatkan. Okey. Yang kedua semalam kami bincangkan iaitu bagaimana kita nak menyelaraskan hubungan uh, pentadbir akademik ni di kampus induk dengan kampus-kampus cawangan. Uh, dia ada kadang-kadang tu ada communication gap dekat situ. Kadang-kadang orang di induk pangkat dia lebih rendah daripada orang di cawangan. Orang cawangan yang tinggi pangkat tu beri arahan tak mau terima ap macam Universiti Malaysia Sabah ada di Labuanah dan sebagainya begitu. Yang ketiga kami bincangkan semalam ialah latihan untuk menjadi pentadbir uh, akademik. Tadi uh, Datuk dah cakap lah. Yang kelima, yang keempat kami bincang semalam ialah uh, kami panggil dia tu macam reward and punishment. Reward dia kadang tu dapat allowance, dapat reduction of uh, teaching load. Tapi dia punya punishment amatlah berat. Bayar enam 600 suruh kerja bagaikan nak rap. Uh, lepas tu uh, dia sebagai pensarah dia kena menulis juga. Dia kena mengajar juga. Jadi kesian ke orang-orang ni. Kecuali kita fikirkan macam mana reward and punishment ini diseimbangkan. Kalau tidak semalam kita dah dengar dah penceramah muda tak andak jadi pentadbir akademik ni. Menghabis boreh je kata orang negeri. Ah ha, itu ajalah pasal lima minit dah habis. Okey terima kasih kepada uh, Dr. Muhammad. Ah uh, uh, Puan Dr. Hilal silakan. Kumpulan berapa Rizal? Tadi Dr. Muhammad kumpulan nombor satu. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, semalam kita ada bincang kumpulan saya ada beberapa, banyak isu ni. Sebelas. Sebelas isu ini untuk sebagai summary saja. Okey, uh, isu mengenai ini governance. Pelantikan-pelantikan uh, uh, penjawat di universiti yang tidak mengikut kriteria. Dia melibatkan uh, unfair treatment of uh, application juga itu. Jadi ini urusan ini masalah integriti juga ni. Eh. Uh, integriti yang berlaku di peringkat universiti awam. Jadi ya uh, kita mohon uh, kita buat resolusi supaya uh, perlu ada audit lah. Audit integriti dan juga whistleblower yang uh, menyuarakan isu-isu begini perlu diberi perlindungan under whistleblower protection act. Bukan ada leaking lah. Jadi di situ macam mana kita nak curb uh, unethical administration. Uh, seterusnya mengenai... Uh, ke kekeliruan matlamat dan juga pelbagai KPI yang pelbagai ini yang sekejap berubah sekejap sana sekejap sini yang tak jelas. Bagi saya untuk menghadapi masalah ini kita perlu ada specific strategic plan. Plan pertama lima tahun, plan kedua lima tahun kedua. Jadi kejelasan tu mesti ada. Ini tak ada kejelasan. The ad hoc decision making process itu yang beban kepada para pensyarah. Ad hoc decision making process itu yang masalah tu. Jadi uh, hal ini memerlukan uh, engagement yang berterusan bersama dengan stakeholder dan pihak persatuan mesti peka, sensitif dan juga mesti proaktiflah dalam menangani isu-isu begini agar kelancaran dan kelicinan pentadbiran tu ada. Jadi kita gembira bekerja, kita tak rasa terbeban, kita tak rasa pressure, tertekan. Ah itu antara salah satu uh, apa ni sebab sebab menyebabkan akan syarah banyak pincin juga itu. Eh awal. Pelantikan visi tidak transparan, political uh, interference. political interference macam uh, yesterday yang uh, Tan Sri Anwar Ali uh, telah apa ni mengupas mengenai pelantikan itu dibuat oleh menteri, bukan dibuat oleh uh, undi rakyat jelata, begitu juga ahli LPU. Jadi LPU pun tak boleh kata apa dengan visi. Jadi kita perlu Uh, melihat uh, pelantikan BC ni agak lebih transparan, berjiwa rakyat dan mesti ada uh, dia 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 kena empati, empati, empati dengan keperluan dan kehendak rakyat jelata. Dan eh, bukan dia nak serve the minister tu. Jadi mesti ada balance itu, political consideration dan juga uh, keadilan kepada rakyat jelata tu kita mesti ada satu mekanisme macam mana nak balance begitu. Seterusnya pendaftar lebih berkuasa daripada VC. Ini VC ini kena belajarlah tentang takdir urus. Ha, pendaftar ni dia kontrol maklumat, VC tambah-tambah yang tak ada kurang pengalaman je tak faham pendaftar control everything. Jadi perkara ni kita perlu lihat dan training kepada VC dekan tu perlu berterusan khususnya mengenai pentadbiran pengurusan universiti, tata cara perkhidmatan semua tu kena difaham secara secukupnya agar tohmahan atau fitnah yang menyatakan uh, pendaftaran lebih berkuasa VC ini tidak tak, tidak tidak wujud ini mungkin setengah universiti setengah universiti lain VC dia bagus eh? dia faham dia baca statut dia baca berkeliling dengan sebenar-benarnya lah dan dia menjuai spirit and intent eh? spirit dan intent of the uh, public university itu polisi kerajaan dan pelbagai uh, pelbagai pekeliling yang ada <coughs> Kemas kini sistem data kumpulan sistem Ini pun dekat universiti kami pun memang banyak Kita dah key in dalam sistem portal Lepas tu nak kena submit pada library Lepas tu kena key in dalam penilaian prestasi tahunan Perkara ini saya dah minta kepada pengurusan universiti Untuk kita centralize Termasuk kenaikan pangkat Tak payahlah once penilaian prestasi tu dah isi Otomatik kenaikan pangkat tu dia dah guna yang maklumat yang sama dah Hanya pada pihak kita, kita sediakan proof aja kan proof saja. Jadi tak isi pang nak ngisi nak mohon profesor Madya, profesor ni banyak renyah. Nak mengutip data-data, nak mengutip surat-surat, dokumen dokumen sebagai bukti itu satu perkara yang renyah dan kadang-kadang tu ramai yang kecundang di situ penat, letih dengan pelbagai komitmen harian. Jadi di sini bagi saya kita kena ada satu sistem yang centralized yang bila key in sekali dia mengikat semua. Library terikat, Hotel pun dekat penilaian prestasi pun dia masuk dengan kenaikan pangkat pun terus disatukan Centralized system okey setiap pekeliling JPA perlu dibincangkan dalam uh, dalam uh, dalaman eh uh. dibincangkan dalaman dengan stakeholder ya ini saya setuju uh, disebabkan kita badan berkanun badan berkanun ni dia boleh memilih sama ada nak adopt atau tidak adopt ataupun adopt with certain modification pekeliling yang dikeluarkan oleh kerajaan pusat kerana itu memang nature badan berkanun Jadi saya pada pihak saya dan pengamal saya Saya cakap dalam MBJ Apa-apa perkeliling baru mesti dibentangkan dalam MBJ Untuk kita bahaskan dengan persatuan staff Jadi kita faham apa nature keperluan dan kehendak Ahli dan masyarakat di universiti masing-masing Jangan kita terima bulat-bulat Ini sebagai satu contoh yang dua kali pergi overseas tu Yang yesterday saya telah huraikan sedikit Sesungguhnya wakil persatuan mesti ada dalam LPU dan JPU Ini untuk memberi ke kemantapan dan kekemasan kepada decision making proses itu Proses pembuatan keputusan agar lebih praktikal, lebih adil, lebih bersifat memahami kehendak rakyat jelata Dan uh, doable lah Polisi-polisi yang durable bukan undoable kan yang mesra pensyarah agar pensyarah ini pensyarah ni sebagaimana kata Datuk Seri Visi human capital adalah pensyarah itu sendiri human capital yang akan menggerakkan universiti memajukan memakmurkan universiti adalah pensyarah itu sendiri jadi kita mesti menjaga kebajikan pensyarah agar mereka gembira bekerja dan bermotivasi ini sahaja sustainable human development capital Okey, Isu penjanaan kewangan yang diterapkan oleh kerajaan melalui dasar autonomi Kami cadangkan supaya cari dana ini pentadbir lah. Ataupun bendahari itu sendiri atau pendaftar. Kan? Jangan dibebankan kepada pensyarah-pensyarah pun dah banyak KPI dia dengan supervision, dengan research, article writing dan pelbagai konsultansi lain. Ini penjanaan ini, semua tu saruundi cari di dibuat oleh pendaftar bendahari tu sendiri bukan bendahari bukan sign check aja dia perlu cari dan dia perlu marketing dan dia perlu cari pelbagai networking lah expand untuk memastikan kesinambungan universiti tu okay simplify prosedur simplify proses dan prosedur banyak birokrasi ini pentinglah ini perlu ada engagement sentiasa di kalangan staff dan juga pentadbir agar uh, apa ni ketidaklancaran itu dapat dikurangkan eh, lambat hilang fail hilang surat pening kan nak cari tu bukan senang jadi perkara ini mesti perlu dimantapkan pengurusan ni perlu dimantapkan SOP dia perlu dimantapkan dan mesti diadakan audit juga dari masa ke semasa bagi memastikan perkara itu uh, diyakini boleh uh, memastikan uh, memastikan uh, kelicinan pentadbiran universiti nombor sepuluh kuasa autonomi perlu dijelaskan dengan secara mendalam dalam aku dan perlembagaan. Yes, apa yang kita nampak sekarang autonomi itu pada nama saja. Tapi pada hakikat praktikalnya tak ada autonomi. So kita mohon kepada kerjaan kalau nak bagi autonomi jelaskan. secara secara terang dan transparent dan perkara ini mesti dinyatakan dalam aku dan juga perlembagaan universiti. Bukan setakat diberi nama tapi tidak ada SOP yang jelas di situ. Best management practice perlu uh, Diadakan pada setiap Dalam setiap universiti bagi memastikan uh, Perkara tu jelas SOP tu jelas Contohnya kita mohon kenaikan pakat Kita hantar lepas 2 tahun pun tahun tak dengar berita Lepas 3 tahun pun tahun tak dengar berita Tak ada surat daripada pendaftar Missing in action Jadi melalui best management practice ni Perkara-perkara ni tidak berlaku Jadi applicant ni tak tertunggu-tunggu dan boleh me, me, men, Menjadikan dia kecewa Dengan pentadbiran universiti Jadi uh, best management practice book ni Perlu diadakan dalam setiap universiti Kalau boleh dipantau oleh Pihak kementerian sebagai centralised body Jadi uh, contohnya Kalau seorang tu kenaikan pangkat Dalam masa 3 bulan kita dah tahu dah mana kedudukan Perhubungan kita uh, Selepas 6 bulan kita dah tahu fail ataupun uh, Berjaya uh, Jadi itu adalah Uh, dapatan dan perbincangan kami daripada kumpulan governance malam tadi. Sekian terima kasih. Terima kasih uh, PM Dr. Hilal seterusnya kita ke uh, Prof. Razli kumpulan dua. Eh. Kumpulan dua berkaitan dengan perkhidmatan. Perkhidmatan, kebajikan dan kemudahan. Uh, ha, Okey, silakan. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, sekali saya Razli, bekas pendaftar UMK. Not only professor jadi pendaftar. So boleh jawablah soalan Hilal banyak tadi. So perkhidmatan skim ni dalam kepala saya lah Dan sekali lagi lah kami berjuang dalam MAC ni dah daripada tahun 90-an Seperti mana uh, Datuk Radul mention lah uh, yang pertama dalam grup saya, kita bincang tentang perkhidmatan Yang pertama adalah time base uh, Dalam mesyuarat, uh, dalam pembincangan semalam, kita masih lagi uh, Mencadangkan supaya uh, ni, skim dia ada time base uh, Merit kenaikan pangkat, pada bagaimana saluran biasa seperti sekarang teruskan tapi yang yang tak boleh pergi merit tu kita buat time based. Jadi maksud dia kita suka kita gemar skim kita ni macam guru. Guru dia 88 kemudian dia ada 88 41 44 48 52 dan 54. Setelah dia berkhidmat 25 tahun, dia akan dapat 54. Jadi perjuangan kita dulu pada tahun 2008, kita telah submit uh, yang datuk Raduan mention hybrid model iaitu satu salur kecemerlangan seperti biasa, MERIT uh, maknanya orang boleh dapat profesor dalam keadaan umur muda, Profesor Mahdiah dan sebagainya satu lagi ialah uh, time base tapi time base tak diluluskan pada tahun 2008, perjuangan kita dah lama dah uh, masa kita submit DS51 automatic tu, untuk PhD tu JPA tak tengok pun tentang uh, time based pencara. Jadi oleh kerana sekarang dah hampir 8 tahun dah masuk 9 tahun, uh, mungkin kita boleh MAC boleh uh, kebukakan balik cadangan uh, time based ini supaya sekurang-kurangnya uh, pencara kita dalam kertas kerja 2008 pencen dengan 54. Tapi semalam rakan-rakan uh, kita minta pencen dengan jusasi WK7. Uh, jadi ini kita kena bincang baliklah. Kita boleh minta segala bintang dan langit tapi pengalaman saya berjuang dengan JPA ni is not is not as easy as you think because kita kena hadapi PTD. Jadi kita kena betul-betul fahami skim kita. Kemudian di highlightkan juga tentang kenaikan pangkat tidak sama antara universiti. Semalam pun kita tahu masa perbincangan antara RU sendiri pun tak sama. Antara RU sendiri, Apex tak sama, RU yang lima pun tak sama, apatah lagi dengan UCUC -UC yang uh, berfokus dan UCUC Amton. -UC Jadi kita bersetuju semalam saya rasalah kita bersetuju tuan kita pun ada dalam grup kita tak boleh nak samakan. Kerana nature of universiti tersebut. Jadi uh, kita dah ada sebenarnya satu uh, garis panduan daripada pihak uh, kerajaan iaitu uh, panduan minimum untuk kenaikan pangkat. Dah ada dah. Uh, daripada pihak KPT. Profesor Madia berapa minimum dia dan terpulang kepada uh, pihak Universiti dan LPU untuk menentukan yang mana. Cumanya semalam uh, diminta satuan uh, fight untuk memenuhi syarat minimum itu. Uh, bukan syarat maksimum. Uh, itu pun uh, ada dibincangkan. Tapi MAC nak bawa isu ni uh, malam tadi pun kita tak bersetuju bahawa semua IPT nak samakan kriteria kerana nature of university masing-masing adalah berbeza. Jadi saya banyak sebenarnya kita bincang perkhidmatan malam tadi, hampir dua jam jadi saya mention yang agak penting iaitu time base dan kenaikan pangkat. Sementara kebajikan dan kemudahan ialah yang di ialah utamanya adalah tentang skim perubatan. Skim perubatan ni kita sepanjang kita kerja di universiti, kita laku di mana-mana hospital kerajaan dan klinik kesihatan tetapi saya difahamkan oleh wakil USIM malam tadi mengatakan bahawa garanti letter daripada USIM telah tidak diterima di hospital Serdang USIM jadi agak agak terkejut saya sebab sebagai bekas pendaftar tak ada isu ni timbul langsung lah untuk garanti letter daripada UMK ke, ke semua hospital di Malaysia lah hospital kerajaan tetapi uh, IGN memang meminta guarantee letter. Walaupun kita daripada kakitangan kerajaan ke kakitangan badan berkanun pun sebab dia pun badan berkanun juga. Jadi uh, tidak timbul isu sama ada kita semasa bekerja atau selepas pencen IGN minta guarantee letter. Itu memang jelas. Sama ada kita bekerja atau tidak. Kemudian timbul isu yang disuarakan oleh rakan-rakan adalah -rakan tentang selepas kita bersara. Selepas so, kita bersara kalau mengikut kata-kata Datuk Omar Mana rakan saya Omar Syaukat uh, Bila dia mengatakan bahawa uh, kita uh, tak laku di hospital kerajaan Saya saya agak uh, kurang percaya Jadi saya tengah kontak pendaftar-pendaftar yang senior Wan Azman dan sebagainya uh, Betulkah itu berlaku sebab uh, bila kita bersara kita akan dapat kad yang sama kad bersara yang sama seperti mana penjawat awam yang lain. Dia, dia tak tahu kita daripada uh, pihak bandar berkanun ke apa. Dia sama Dia ada nama, nombor IC, nama isteri-isteri. Sekiranya yang sebab rakan saya dalam grup ada yang isteri-isteri, jadi dia ada kena ada dua nama di situ. Uh, jadi uh, saya kena cek baliklah kenyataan mengatakan bahawa uh, Prokos perubatan bagi kakitangan yang pencen di universiti tidak diterima di uh, hospital kerajaan di Malaysia sebab kita masuk skim pencen memang utamanya adalah untuk kesihatan selepas kita bersara sebab based on research oleh UC Malaya uh, one third of kita punya gratuity akan pergi pada kesihatan uh, jadi kita kena jaga-jagalah jadi kalau betul uh, rakan kita daripada USM datang Okey Pakai okay, mendaftar kan ya. Saya pernah mesyuarat masa jadi mendaftar. Terima kasih. Mungkin you boleh bawa kepada masjid lah. Okay, cuba minta cek lah tentang uh, cadangan daripada Datuk Omar semalam. Uh, remarks dia yang mengatakan uh, pesara badan berkanun tidak boleh mendapat perkhidmatan percuma di hospital kerajaan selepas pesara. Jadi kalau betul itu terjadi, maka MUC kena ambil satu stand kita ni masuk skim badan berkanun dan pencen nak dapatkan perubatan percuma itu. Kalau tidak kita ambil skim ke WSP. Kerana dia lebih lumayan dari segi amount of money. Tapi kita ada profesor kita yang pencen sini, sahabat saya Profesor Amir. Tak laku ke? Kan bersara prof hospital kerajaan ke belum pernah masuk hospital lagi? Ah ha, belum lagi. Okey. Sebab dia makan herbal life syukri jadi sentiasa sehat. Okey. Uh, satu lagi isu yang timbul adalah uh, pergigian. Uh, pergigian juga tak sama antara universiti. Yang ini pun juga di luar kawalan MAC. Jadi MAC ini dia kena lihat sama ada uh, ini selaku presiden siapa tadi? Uh, Idros. Dia kena lihat sama ada isu lokaliti ataupun isu isu general yang mana nak fight dengan JPA. Kalau tidak, kita ditenang begitu saja oleh PTD. Sekian fungsi. Terima kasih ya, Prof. Razli uh, dan saya jemput yang terakhir Dr. Normali, kumpulan empat ni. Eh. So, dengan apa tu? Uh, pensyarah. Pensyarah dan uh, peranan persatuan. Oh, dan peranan persatuan. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kebanyakannya dah disebut dah tadi. Jadi, jadi uh, saya pergi pada satu satu topik sajalah untuk pencarah ni kita dapati kita bincang bahawa ada setengah pensyarah ni dia dengan diri dia sendiri sebenarnya kita pensyarah memang gitu eh. kita jaga jumpa kawan kita kan kita mengajar buat research kita jumpa masa meeting saja kadang-kadang satu semester sekali kita jumpa jadi kita tengok itu menyebabkan setengah pensyarah tu dia bersendirian dia tak bersama sebenarnya cara ni tak efektif untuk mendapatkan satu satu pencapaian universiti yang lebih baiklah kalau bersendirian dia tak efektif jadi kita tengok mana kesilapannya. Kesilapannya sebenarnya banyak mesti kalau pensyarah baru masuk tu tidak diberi penerangan tentang mungkin kerepas tu ada tetapi how to make it very effective. Tak ada penerangan, tak ada maklumat masa mula mula dia masuk. Jadi pensyarah tu tak tahu nak buat apa. Dia buat kerja dia sendiri. Jadi kita tengok kita perlu, kita kita buat keputusan bahawa universiti sama ada pensyarah baru ataupun pensyarah lama kalau berlaku perubahan polisi dan sebagainya, hendaklah diberitahu nak dah beritahu bukan saya beritahu dah strategi untuk menanganinya. Ini mesti main peranan kita. Pesyarah baru mestilah diberi penerangan macam kami di, di ITM walaupun persatuan ini penting digugurkan dalam dalam induksi. Dilihat itu tak penting. That's why setengah pesyarah bersikap dingin terhadap persatuan. Itu masalahnya. Jadi so kita conclude bahawa Rusia awal mestilah memberikan maklumat dan panduan kata -kata kepada penonton secukup-cukupnya kepada pensyarah baru supaya dia tahu apa nak buat. What is the best way peranan dia dalam universiti? Ini kurang. Itu yang pertama lah. So kita kita lihat ke pensyarah dalam bidang itu saja. Kita tak tengok benda lain untuk kumpulan kami lah. Tentang peranan peranan persatuan, persatuan, masalah persatuan antara yang kita bincang adalah masalah kewangan, masalah kewangan lah. Dan sebenarnya kewangan ini masalahnya kerana tak ramai ahli. Jadi kita dan ada memanglah sikap setengah setengah cara tidak tidak berminat langsung untuk masuk dalam dan berbagai-bagai uh, tuduhan dan sebagainya terhadap, terhadap persatuan. Dia senang saja senang cerita lah. Kita mohon, kita mohon kepada semua LPU mewajibkan semua ahli akademik menjadi ahli persatuan. Maka kita tahu bahawa Semalam tanya siapakah bapa kita LPU So dia kena So kena dengar cakap bapa dia So kita mohon semua LPU Mewajibkan Semua pesara menjadi Ataupun semua ahli akademik menjadi ahli persatuan Itu cadangan kita lah Satu lagi masalah yang timbul Ialah kita bincang tidak uh, Ada benda lain lah. Saya rasa itu bukan masalah lah Kita selesaikan sendiri ada menuduh uh, persatuan tidak ada leader yang bagus persatuan uh, masalah penyenggungan dalam persatuan dan sebagainya itu itu sebenarnya kita perlu leadership yang bagus orang yang komen tu patut dia menjadi ketua kan so tu boleh selesaikan dengan cara kita dapat ketua yang lebih baiklah ataupun uh, pimpinan satu mesti tu dia sedar pentingnya persatuan ni dan uh, sebenarnya uh, persatuan yang bagus apabila persatuan tu dapat menyelesaikan masalah ahli dia lah. So what is the best way? So pertama persatuan mestilah memahami aku dan sebagainya. Apa-apa maklumat tentang itu persatuan mesti tahu lah. Tetapi kadang-kadang kita terlepas pandang, eh, terutamanya bagaimana nak menyelesaikan masalah ahli. Eh. Dalam MBJ kita hanya boleh menyelesaikan masalah umum, umum saja. Eh. Kita tak boleh pergi spesifik problem ahli. Jadi sebenarnya ada satu channel lagi kadang-kadang saya pun tak tahu ya. Yaitu dalam aku kita ada satu uh, satu uh, satu apa tu saluran ataupun keperluan mesti mesti mengadakan pegawai pengadu. Pegawai pengadu. Tak banyak kita tahu di mana masalah-masalah apa cara boleh diselesaikan oleh pegawai pengadu ni. Dan dia mungkin buat jatuh kuasa. So di ITM pun saya pun tak tahu ada pegawai pengadu. Mungkin daripada ya, saya daripada Datuk, Datuk Omar lah. Jadi kita kena tahu strategi bagaimana untuk menyelesaikan masalah ahli kita. Antaranya ialah saya kata kita punya tu memohon memohon semua mesti awam berperkasa dan memberitahu menerangkan ataupun memberi maklumat tentang wujudnya pegawai pengadu ni Saya pun nanti terbalik saya nak tanya pada VC Dah ada ke pegawai pengadu ni Betul Dato' Omar, nama dia pegawai pengadu Omasman Omasman jadi kalau ini cara kita dapat menyelesaikan masalah uh, ahli kita dengan lebih efektif. Uh, saya kata itu sajalah untuk kita kan. Okey, terima kasih Dr. Normali dan alhamdulillah kita dah dengar semua eh, rumusan hasil daripada uh, perbincangan uh, semalam daripada keempat-empat kumpulan. Jadi kita ada lebih kurang uh, 10 minit untuk uh, perkongsian eh perkongsian dan mungkin uh, ada daripada ahli kita untuk memberi maklum balas dan juga mungkin uh, ya. Yeah. Silakan. Sikit tu sikitlah kan? Sikit sikit. Ah uh, sikit. Okey, uh, sebenarnya kumpulan kami semalam ada dua perkara yang nak sebut tetapi di luar bidang itu Jadi kami tak sebut Saya sebutkan juga lah ya Yang pertama Biasanya Recession ini Dia punya circle dia Plus minus 10 tahun Jadi keadaan sekarang ini Bila dah recession ni pulih balik Kena betulkanlah balik yang awal tu Kena ambil balik pensyarah apa semua Jangan kita pakai Keliling masa recession ni Besok dah okey, Kita pun tak pakai juga lagi uh, Takut kita dah ter Suono seronok dengan benda Allah tu. Itu semalam kami kami tak sebut sebab di luar bidang kami. Yang ketiga, saya suka mencadangkan supaya uh, benda hari tu uh, yang benda hari-hari dia kira benda hari-hari, sekarang kita tambah ca kat belakang dia. Ca benda hari, cari benda hari-hari. Jangan suruh lecturer cari, dia cari. Ha. Jadi nama dia sekarang ni adalah Car Benda Hari, Cari Benda Hari-Hari. Kemudian pendaftar adalah setia usaha. Dia mestilah setia dan rajin berusaha. Jangan bodegologi saja, membodik saja. Membodik pengurusi lembaga dengan membodik naib chancellor. Minta maaf kalau ada orang pencarah ni, ni pendaftar marah. Cuba tuan-tuan bayangkan ya. dalam kes beberapa buah universiti, pendaftar jusa. Silap ribulan dia jusa. bukan C, B bendahari Jusa, pen, uh, penda, uh, perpustakawan Jusa. Bila masuk dalam senet, mereka ni bukan ahli senet tu. Mereka tu adalah turut hadir. Maknanya tak boleh mengundi. Ini kita buat keputusan tentang akademik, dia pun mengundi sama. Uh, sebab dia turut hadir. Okey. Sekarang dalam senet tu ada dekan yang associate professor 54 sedangkan orang lain tu jusa saya suka mencadangkan siapa je jadi ahli senat nama dia senator dia mesti ditarapkan sebagai jusar. jusasi jusa C, maknanya kalau belum nanti lagi bagi dia imbuhan yang berbeza itu kalau mengikut general order memangku hanya 6 bulan lepas itu dia kena tetapkan dia ke dalam jawatan itu tapi kita ada masalah sebab ahli senat bukan jawatan hakiki dekan pun bukan jawatan hakiki namun demikian siapa yang jadi senator tu mestilah dibagi imbuhan dia lebih sebagai jusasi sebab pendaftar pun jusasi jusa bendari pun jusa takkanlah hamba Allah ni uh, bukan uh, 54 aja parking pun tak ada Okey, terima kasih. Terima kasih Dato' Muhammad. Kesilakan Prof. Okey. Terima kasih. Saya ada beberapa perkara, iaitu ada tiga perkara. Uh, pertamanya berkenaan dengan uh, time base ya. Eh. Kita seperti macam uh, Prof Hazli cakap tadi, time base. Uh, kita minta 40, 54, pencil 54. Uh, mungkin sebab itulah mungkin kita tak dapat tu sebab apa? Kalau kita uh, tengok pada uh, pada apa tu kelayakan dia based on entry pangkat entry jadi bila umur dia uh, pada ni dia entry dia pangkat dia ini kita tak boleh dia laju lebih pada orang lain bagi 54 kan so kita kena bagi time base ni macam satu alternatif yang distraktif untuk option option yang distraktif yang maksudnya orang tidak berminat nak ambil option ni orang lebih kepada nak nak lebih kepada option yang apa tu Uh, kenaikan pangkat secara prestasi uh, supaya jadi benda tu barulah kementerian boleh terima hmm. kalau kita kata oh macam kita membela yang uh, non performance pula hmm. kalau itu, non mungkin, uh, kita non performance mungkin kementerian tak nak bagi dia rasa macam kita tak rasional kita macam ni jadi kita bagi time base tu lama sikit tak, tak apa tapi at least dia dapat something ha, itu saya minta minta tolong Satu lagi saya tentang portrait ni portrait punya baru punya yang proposal yang apa tu yang kementerian usulkan tu saya setuju tetapi uh, banyak universiti uh, dia punya apa tu dia tak bagi kepada pihak-pihak yang menentukan uh, dia punya kriteria orang lain yang buat kriteria untuk orang lain jadi kesannya uh, mereka tidak begitu faham kriteria ni sesuai tak sesuai dengan uh, track itu jadi kalau boleh kita minta MAAC uh, Beritahu kementerian kata Kementerian kena ada satu minimum guideline Untuk portrait ni Supaya universiti boleh buat dengan ada guideline Bukan dia orang buat sendiri Sebab dalam universiti bukan mereka ada menggunakan uh, apa tu uh, apa tu stakeholders stakeholder yang sesuai yang boleh memberi uh, input-input kriteria-kriteria yang, yang tepat. Dan satu lagi sekali lagi saya nak minta MSC uh, tolong minta dengan kementerian supaya kita punya kongres uh, hari ini diberi CPD. Kerana apa? Kerana kita nak kena minta kena si borang minta CPD. Jadi benda tu sedangkan dua tahun sekali dan saya tengok dia punya kualiti konten dia memang tinggi. Macam satu conference, international conference punya apa tu kualiti. Jadi kalau benda ni tak boleh bagi, saya rasa something wrong dengan MAC lah. MAC macam tak boleh nak nak mempengaruhi kementerian tu. Saya rasa minta tolong sikit, bagi, bagi automatic CPD. Ini kalau boleh bagilah CJ sikit, kita terliur tengok CJ-CJ tu. Siapa moderator yang dapat, kita tak dapat. Kita participant VL dia dapatlah CJ kan? Ada. ada, ada. Oh, terima kasih. Okay, okay terima, terima kasih, Bro. Terima kasih uh, di atas pandangan uh, mungkin ada nanti kumpulan boleh pertimbangkan ya mungkin dah dibincangkan ataupun mungkin akan apa menambah baik pandangan-pandangan dan hasil perbincangan yang sedia ada. Kalau ada lagi yang lain? Silakan ya. Kan? Ada Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh perkenalkan diri tak? Ah saya Encik Adlan bin Ali daripada Universiti Teknikal Malaysia Melaka. Ya UTM. ada terpanggil cadangan dan uh, suara daripada rakan-rakan pensyarah di universiti berkenaan dengan BIPK bayaran insentif perkhidmatan kritikal di mana uh, berdasarkan pekeliling semasa yang terpakai contoh saya contohkan di UTM sendiri memang completely uh, adopt daripada yang JPA punya whereby hanya golongan pensyarah yang tertentu sahaja yang layak menerima BIPK ini uh, dalam bracket seingat saya, saya, pensyarah kejuruteraan uh, perubatan uh, saya tengok dad, ada empat sajalah uh, jadi, uh, perkara yang kita nak trigger di sini adalah first, uh, saya sendiri dah merujuk kepada Encik Khairul Anwar atau silap saya, uh, PTD di JPA bahagian perkhidmatan uh, syarat layak untuk menerima BIPK, Alarm Critical ini ada dua yang pertama dia mengajar dalam bidang seperti yang dinyatakan oleh JP typically kita akan lihat perubatan, kejuruteraan, teknologi kejuruteraan macam tu lah yang kedua kelulusan ataupun kelayakan akademik pensyarah tersebut dalam JPA, uh, pekeliling JPA menyatakan bagi pensyarah kita cek pada Master dan PhD kita cek menggunakan Master dan PhD Cuma the problem is di mana kelayakan master itu di dinyatakan sebagai diiktiraf oleh kerajaan. Sebab JPA nak bagi kelayakan selain pada pensyarah First degree itu mesti diiktiraf oleh badan-badan pengiktirafan Kalau kejuruteraan, lembaga jurutera contohnya Kalau perubatan, majlis perubatan contohnya Jadi bagi bagi warga pensyarah, master itu siapa yang iktirafkan? Jadi di situ ada grey area. Jadi bila saya tanya JPA, JPA kata master pun sama. Let's say seorang DS45 memohon uh, supaya layak dapat allowance critical, master dia mesti diiktiraf oleh lembaga jurutera. Jadi saya terus communicate dengan lembaga jurutera, lembaga jurutera kata bidang kuasa kita hanya mengiktiraf ijazah sarjana muda anda sahaja. Master adalah keputusan pihak berkuasa melantik masing-masing The story is di sesetengah universiti kami sendiri pun ada keputusan yang dibuat berdasarkan first degree untuk warga pensyarah dia masuk berdasarkan master atau phd dia tetapi dia tidak layak mendapat annual critical sebab pendaftar kata pejabat pendaftar kata degree awak tak diiktiraf dan ada juga vice versa sebaliknya Degree dia diiktiraf, tetapi master dia tu, let's say degree dia kejuruteraan. Master dia dalam education. Tapi dia mengajar di fakulti kejuruteraan. Jadi itu pun sama, menjadi isu. Dia tidak layak mendapat ilang kritikal disebabkan master dia bukan kejuruteraan. Jadi bila kita rujuk JPA sendiri pun, JPA tak boleh nak define macam mana BIPK ni. Master tu, master tu macam mana nak dinyatakan diiktiraf. Sebab itu yang loop yang universiti gunakan untuk tidak memberikan BIPK ini. Yang kedua, warga pensyarah yang mengajar fizik, kimia, biologi. Yang ini pun sama, dia kata mereka bekerja di lab mengajar pelajar. Tetapi dan mereka juga berdepan dengan risiko-risiko kemalangan. So critical, tapi mereka tak dapat. Ada rakan-rakan pensyarah yang menyatakan boleh tak kalau Persatuan uh, Satuan Star Academic UTEM menyuarakan di dalam MAC convention ini dan sebagainya Mungkin satu usul yang mana semua warga pensyarah layak dapat BIPK Tapi yang tu perlu difikirkan dan dibahaskan lagi lah saya, saya, saya cuma trigger saja. Terima kasih Assalamualaikum hey, Terima kasih tuan, saya rasa mungkin ada maklum balas daripada pihak okay, Prof Razli, semalam memang ada macam satu soalan kaitan. Silakan. Sebenarnya saya rasa tak ada tak ada isu kita pakai yang first degree sama dengan bidang kritikal dan uh, mengajar di mana. Contohnya law, walaupun you uh, master syariah, tapi mengajar di fakulti law masa UUM dulu pun dia dapat. Jadi dia uh, macam saya jadi pendaftar tu kita agak terbuka lah. Kita dalam mind kita facilitate. Facilitate biar dapat. Tapi kalau dalam kelapa dalam kelapa lah, dalam kepala kita facilitate tak bagi tak dapat, bukan facilitate lah jadi dia. Dia facilitate dia jadi dapat ni kita kena cari means and ways supaya rakan kita dapat. So kita carilah first degree mengajar kat mana. so alhamdulillah yang tu settle lah dekat UMK lah masa saya jadi mendaftar lah. Kita kita berfikir facilitate. Ha, jadi dekat UUM pun saya di difahamkan masa saya jadi presiden bersatu dulu pun dapat rakan kita yang uh, syariah Tapi mengajar subjek law kita bagi dalam kritikal dan disahkan oleh Hilal Raskar lah So tak ada masalah cuma MEC kalau nak bawa bolehlah sebagai ketika uh, pertemuan dengan JPA 3 bulan sekali tu bawa isu ni lah Maknanya kesamaan dan kita juga kena ada engagement mek dengan uh, sorry to say lah Jertau kuasa pendaftar yang dipimpin oleh uh, Datuk Wan Azman UPM sekarang. Jadi kena ada, kena ada engagement mek. Bukan nak bergaduh tapi nak penjelasan supaya rakyat peguarah ni rasa rasa terbela dan dulu saya yang wakili pihak peguarah adalah Jertau kuasa pendaftar. Sebab I'm the only academics. Uh, so ada suara jadi sekarang kalau ada seorang sekarang, Profesor Aziz jadi pendaftar di USM Aziz masih lagi baru tahun pertama jadi pendaftar Jadi kalau kalau begitu kita kita pun ada rakan kita daripada USM di sini So Mac kena perlu buat jatuh kasa pendaftar yang meeting tiga bulan sekali itu Mac pergi engagement tiga jam pertama sebelum mereka meeting ke Barulah ada keselarasan dari segi ni, tak guna bergaduh kerana macam Uh, Prof Riduwati kata, semuanya akan disoal ketika kemudian hari So kita uh, Move forward begitulah ha, Jadi kemungkinan jatuh kasus pendaftar dia ada cara dia sendiri Dan dia ada juga uh, Berhubung dengan JPA every 3 months So macam pun begitu, itu cadangan saya Terima kasih okay, Terima kasih Prof Razli uh, Kita, saya rasa ada satu, lah, eh. saya rasa satu lagi kot, kalau ada Cadangan pandangan uh, Okey sila Prof Syariah Two days, can really we have talked a lot about you know a lot of things, issue issue yang tak berkesudahan. I think you know M A C C. Huh? <laughs> Whatever it is, because there are so many acronyms I've <laughs> been Anyway, M A C C and you know tengok kesatuan guru i M A Mac okay Mac. <laughs> anyway, <laughs> dengan kesatuan guru kan kesatuan I know they have the numbers. And we have, you know, I mean, we are so smaller than them, right? But kita pun kena, we have to ada taring lah, so that our whatever we say will be listened by the government. I mean, jangan pula kita ni yang mengikut cakap government. Semalam I learned that we are badan berkanun, right? So we can make our decision whatever that we if we don't want we don't have to follow. But whatever what is happening now, we kita pula mengikut tunjuk telunjuk government. You know what I mean? So, kita I think we have to be really very really robust in order to be surviving in this competitive world. If not I think the private public university will die because you know the government is going to just give away their responsibilities but we have to make sure that they are serving us. We are serving the country. Really I tell you so, and also we have a lot of think tank in the country from the university. They are not being tapped. I don't know whose people they are tapped for the government. If you talk much, then you know what you going to do, what's going to happen to you. So how are we going to move forward? You know, I mean our country, I tell you at the moment, is in really not competitively to compare with Indonesia, with any of our neighbours, I tell you. We are going down the drain, I can tell you. That, you know, that's my speech. Okay, terima kasih Prof. Syahrin. Uh, ada lagi? Kalau, okay, silakan Okay, daripada uh, sebab semua lelaki tadi kita bagi perempuan semua. So, okay, uh, okay. <laughs> okay, daripada UMT ya. Silakan Ah, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera rakan seperjuangan semua. Um, terima kasih kerana memberikan uh, peluang pada kami akademik wanita, untuk bercakap, we have to remind you, we are the majority. Yes, yes, uh, yes, and <laughs> even in uh, which is actually now orang kata masalah eh, because uh, studentship pun kita adalah 75% uh, women. So I think uh, lecturers lelaki ni, you have actually one of the things you have to take back is that to, macam mana uni nak jadi icons supaya student di budak-budak uh, sekolah yang lelaki tu uh, terpanggil untuk pergi universiti. Uh, I rasa kita orang okey kot, maintain je. <laughs> huh? Okay, um, so saya, I just want to recap on uh, what uh, uh, kami sangat, uh, kami golongan Cik Kiah ni, Cik Kiah okay. nama orang ni yang datang mewakili, anti sangat kami uh, berbincang balik kami akan buat sharing. Because we learn so much, we are so impressed by the organising committee to have been able to bring such impressive uh, speakers orang yang sama kita nampak dalam uh, apa ni uh, platform international mereka tak pernah bercakap daripada perspektif uh, persatuan tetapi nampaknya mereka cakna kita baguslah uh, di mana kita uh, kita sedar juga bahawa sebenarnya bcc -BC kita ni bukan kita punya enemies mereka adalah kita punya partner cuma kita kena pandai macam mana kita nak berkawan dengan dia that is one take back for us second thing is that uh, saya reflect balik kepada sukan eh um Speaker pertama kita mengatakan kita ni ada setiap track sendiri. Uh, we have our own piece and we just run. True, tapi saya memanggil semua to basically become rather than uh, individual performers, we become uh, main basketball. Okay, because I'm a basketball player. So I have always preferred, even though saya boleh main sports lain, saya, saya suka main basketball. Kenapa? Basketball team 15 orang, eh? tapi every time you go when it's on uh, the game is playing, only 5%. 5% daripada 15 orang tu akan main. Dan banyak yang bench warmers orang kata. But remember, 5 orang main tapi dia main lama dan kalau kita duduk dekat bench pun, kalau kita dapat ganti masa 1 minit, kita punya apa uh, ni, uh, most important shooter, 1 minit tu will make a difference sebab dia dapat rehat. Dan lepas tu bila dia rehat tu, dia boleh masuk balik, kita yang 1 minit main tu, is actually the biggest contributor of the game. And because of that, team kita menang. So that's the I think the, what we have to take back. Kita ni kena ingat. Kita kena macam mana kita nak kata kawan-kawan kita, especially yang tak nak contribute kata tak nak lah yang nak kerja KPI. Macam mana kita persatuan ni nak balik? Macam mana kita nak bring them to become team players in that game? Because I think then only kita boleh lawan semua sebab sekarang ni jangan kasi dia orang hanyut ikut KPI individual ni. Memang kita ada itu itu challenge diri kita sendiri. Itu adalah what do, diri kita sendiri. Tapi kita punya uh, kita punya sebagai insan ni Kena ramai-ramai tak boleh seorang no, no man is an island so that's my second take back and I think it's a, itulah so anyway thank you very much for sharing okey okay, terima kasih doktor uh, dan saya ucapkan terima kasih kepada semua yang berkongsi dan uh, ada Okay, prof Razli. saya komenlah sebab saya presiden lama persatu 10 tahun jadi saya bermula dengan persatu tak ada ali uh, saya alami benda yang sama so apa yang saya buatlah uh, setiap kali balik bermesyuarat uh, dengan JPA ataupun uh, MAC ni kita masa tu tak ada Facebook lagi we put in the email all perkembangan tentang perkhidmatan perkeliling semua and kejayaan kita kita letakkan dalam email jadi mereka rasa bahawa kita ada berjuang sesuatu untuk mereka kedua bila arwah Datuk Fauzi jadi VC dia adalah bekas presiden persatu masa saya jadi setiausaha tu jadi saya minta tolong dia dan dia letakkan semua Uh, borang untuk menjadi ahli persatu dalam surat tawaran kepada semua staf akademik UUM, UUM, masa tu. Jadi dengan tu kita dapat raise uh, sampai kepada sehingga 700 orang lah masa tu. Jadi bayangkanlah RM5 seorang kalau dah sekarang sampai RM1,000 so kita dapat kumpul RM5,000 sebulan dan setahun RM60,000. Sebab tu saya post dalam WhatsApp group uh, MEC bahawa persatu Kaya. Dan saya juga adakan aktiviti lawatan ke luar negara bawa ahli-ahli Bukan pesatu bayar semua Pesatu bayar separuh Jadi kami pergilah melancong sambil buat-buat melawat industri Indonesia Yang penting pak pergi pasal uh, Tanah Abang dan sebagainya Jadi di sini barulah dia nampak bahawa perjuangan kita itu bukan hanya untuk kebajikan Kemudahan tetapi juga silaturahim Antara macam family day dan sebagainya Dengan itu kejayaan Dan pesatu adalah the numbers yang paling besar dapat kumpul Uh, ahlinya dan di sekarang di Terajui oleh Hilal. Dulu antara saya dengan Kamil. Ya. Jadi kena ada macam tu lah. Dan engagement dengan VC adalah penting. Seperti anda kata bukan musuh tetapi rakan strategik. Uh, strategi. Itu saja. Okay, terima kasih Prof. Razli dan saya rasa kita uh, saya lebih melihat uh, jamaah uh, sesi refleksi lah ini ini sesi sesi refleksi uh, sebab masa pun memang dah sangat-sangat ni eh uh, jadi Uh, apa yang telah disampaikan ya eh, daripada suara rakan-rakan kita dalam kumpulan dan juga apa yang telah uh, dapat direflekt balik oleh sahabat-sahabat uh, kita tadi uh, dapat kita kongsi dan kita jadikan dia sebagai satu input penting dan saya yakin pihak MMSI sudah pun bersedia dengan jadual kuasa yang akan memurnikan hasil-hasil uh, perbincangan untuk dijadikan resolusi yang betul-betul mantap untuk dibawa ke uh, the next level ya. Eh. Dan kita harapkan sesi seperti ini akan diteruskan oleh pihak MAAC Dan saya bagi pihak urus dia, saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan dalam sesi ini Dan terima kasih sekali lagi kepada semua ahli-ahli panel yang dapat bersama kita Dan rakan-rakan yang dapat berkongsi dan yang mendengar Saya serahkan kembali sesi ini kepada pengacara majlis Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih kepada yang berbahagia Profesor Madia, Dr. Hussein Uthman. Seterusnya, majlis dengan ini kita akan menyampaikan cenderamata kepada ahli-ahli panel yang berada di atas. Terlebih dahulu saya ingin menjemput yang berusaha Dr. Omar Syakawati untuk naik kata pentas untuk menyampaikan hadiah. Sebagai Dato' Omar adalah ahli majlis MEAC. Okey. Uh, terlebih dahulu saya ingin menjemput uh, profesor yang berusaha profesor Madya Dr. Husin Osman untuk menyampaikan hadiah menerima hadiah sekali. Terusnya, saya ingin menjemput uh, doktor yang berusia doktor Normali untuk menerima cendermata Seterusnya, saya ingin menjemput yang berusaha Prof. Madiah, Dr. Nurahilal untuk menerima hadiah. Terima kasih. Seterusnya, saya ingin menjemput yang berusaha Prof. Dr. Razli untuk menerima cenderamata daripada Datuk Omar. Ha. Ha. Uh, dan uh, akhir sekali uh, Profesor yang berusaha uh, Profesor Maknol Nyata Untuk menerima tanda mata Uh, uh, sagu hati kita ingin menjemput uh, yang berusaha uh, Profesor Mada Dr. Irwan Subri untuk menerima cendera mata Naik ke pentas Terima kasih kepada yang bagi Datuk. Seterusnya majlis akan berhenti rehat selama 5 minit untuk intermission dan kita akan sambung majlis seterusnya selepas ini. Terima kasih.